ada kan. Wife saya minat bola sepak, but she knows shit about football. Saya pernah bawa dia pergi stadium eh. Dia bunyilah serolok sokong kan. Malaysia, come on Malaysia, serang Malaysia. Come on, harimau Malaya, harimau Malaya. Dia jeri-jeri. Saya marah dia, bang! Selangor lawan Kedah tu. Itu okey lagi. Dia tengok saya pergi sport. Dekat luar kot, dia kata, abang, come on bang, sepak. Kelecek bang, saya tackle. Bang, fall, fall. Apa ni bang, goal, goal. Saya marah dia.